Okey. Okey, mula-mula kau jalan macam mana? Bising ah ini. Hai. Hai. Nama saya Anwar Ibrahim. Hari ni saya nak buat bike check. Kita mulai dari depan, okey? Saya guna Handlebar United oleh Martinez. Grip Dartmoor ada kat primary. Stem United United Metro, okey. Fork saya guna United Bilero. Di set depan saya guna set Cinema apa tak tahu, penting Cinema. Set United frame United Mothership version 1. Apa punya? Letter William punya. Crank United United Value Pedal United. Ada Valentino. Apa lagi? Sprocket United Metro. Ni apa? Bottom bracket pun saya guna United. Seat United. Yang ni Beacon, United Beacon. Okay, ada tai aku. Okay. Di set belakang pun saya guna Cinema VX2. Rim saya guna rim Cinema 666 rasanya. Bag cut 8 tahun punya bag. Guide United. Tayar BSD. Depan belakang BSD. LXD punya. Itulah bike check saya. Sekian. Terima kasih. Yang bina Anwar Ibrahim. Ada. Bagi hadiah. Sedikit cendera hati. Terima kasih kerana anda datang ke rancangan kami. Pakcik Anwar. Saya rasa sangat bangga dapat air mineral dari Ulas. Mesra. Okey. Ada nak lagi. Inilah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Okey, lepas tu jom kita sambung layan Q&A AI. Kita kuatkan sikit ya.